forget to subscribe my channel Hang Dok Mana Sal. Assalamualaikum Selamat datang lagi ke channel Hang Dok Mana Mari kita dengar Datuk Allah Sani Bidas Sanusi Yang mengutuk rapat Presiden UMNO ketika ceramah Di Dun Air Kuning so, Saya baca detail sedikit dekat utusan ni PN yakin untuk memenangi PRK Dewan Undangan Negeri Air Kuning Pengarah Penelaya Datuk Seri Mohamad Sanusi makna berkata, kekena itu berdasarkan suhu politik semasa selain rasa tidak puas hati ha rakyat terhadap pentadbiran kerajaan. Okey, mendengar respon daripada Datuk Abdul ni dia akan kita komen macam biasa. Sumpahnya lain, lain yang wakil buat harapkan dacing roket yang dapat. Satu ini. Cakapnya gagap Lidah bercabang Parti keramat hancur Dilacur presiden Amno tu sebutlah tuan-tuan Tanggap -tuan, sumpah Dimakan sumpah Mata jadi terik Cakap jadi gagap Tak lepas Tak ada isi Nak cakap lain Cakap lain kemunafikan disebut kemunafakan orang suruh hidup Palestin dia hidup Israel orang macam ni tentu tak usah bagi amanah bila diberi amanah dia khianat itulah kemunafakan tak boleh orang suruh pimpin parti perjuangan Melayu UMNO sejak tahun 46 ditubuhkan parti itu berjuang untuk orang Melayu hari ini dia berjuang apa? Dia berjuang untuk menyelamatkan diri dia 47 kes Saya melihat bahawa serangan secara peribadi ataupun body shaming yang dilakukan oleh pimpinan pembangkang terhadap Datuk Dr. Anwar Ibrahim dan juga pada Datuk Zaid Ahmedi. Saya melihat jelas bagaimana, jelas bagaimana mereka membuka gelanggang di di apa uh, air kuning. bukan manusialah caranya bercakap. Dalam yeah. bulan baik, hari Simp. baik mereka Marki hamon Bolehlah tu ulas Datuk. Saya sebenarnya uh, ini yang saya duk duk, duk simpan. Minggu dua ni khususnya sanusi ni yeah. yang berkata bahawa serangan yang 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 cukup apa nama luar biasa terhadap uh, yaqob borahmat zaid hamidi yeah. dengan dengan mengatakan uh, lah, macam-macam ayat yang dikeluarkan atas sumpah seran yang diberikan ketika, ketika sebelum pilihan raya yeah. dia ungkit dalam selepas pilihan raya seolah-olah datuk datu sri zaid uh, hamidi ni seorang pengkhianat kepada amno dia perkianak pada bangsa dia. Mm -hmm. Inilah yang kita lihat bahawa Celakaan minda yang berlaku kepada kepimpinan pembangkang khususnya Sanusi Sanusi ni dia meletakkan diri dia di tahap yang paling bukan backup idea tetapi yang paling hmm. jijik dalam memberikan pandangan dan juga hujah dia. Hmm. Saya sebenarnya tak tak bukan saya tak bersetuju. Saya melihat dia punya kecicikan hujah dia tu seolah-olah bila dia dulu di atas pentas dia hilang ingatan yeah. sebagai hmm. seorang pemimpin. Dia hanya bercakap seolah-olah dia ni mendapat ilham yang uh, penama ni memperlekehkan orang Tanpa ada batas dan tanpa mengira ini bulan Ramadhan hmm, hmm. Khususnya Dan bila dia serang Sebegitu me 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 Saya sebenarnya Menganggap menjijikan Kerana dia tidak memikirkan tentang fakta cerita Alunan yang sebenarnya hmm. Dia mengambil perjalanan separuh Yeah. Bila dia kembang pergi sepuluh itu, dia maki hamun macam uh, saya tak boleh macam carut-carutkan dan dia jadi masalah pula pada TikTok ni. Malah Datuk Kadar. Ha? Malah Datuk Kadar. Ya, yeah, Malah Datuk yeah. Kadar. Itu malah kebenaran. Yeah. Jadi malah kesucian. Ia yeah. memang kita ambil itu sebagai kita ni berpegang pada perisi keagamaan. Ini memang begitu. Yeah. Tetapi kalau mereka yang dikatakan menunggang agama dan berbicara soal masa depan agama itu sendiri dan bangsa meletakkan diri dia yang paling ber, bu, bukan saja membosankan tetapi meletakkan diri mereka ni sebagai apa nama ini provokasi untuk bukan saja saya anggap sebagai fitnah di atas perantaran ini fitnah dan fitnah itu sebenarnya telah apa nama ni ti tidak menafikan bahawa perlibatan kebawah di tuanku yang di pertuan agung dan majlis raja-raja ini bukan Zaid uh, Abdi disiplin nak, nak nak menyokong dia kepada rujuk kepada dia kuasa majlis tertingginya daripada bangsa nasionalnya daripada mengambil pandangan kepada diri tuanku yang dipertuan agung majlis raja-raja mendesak hmm. supaya ada satu kerajaan perpaduan hmm. dia melangkah ke satu era yang mana era yang diletakkan di, di, di sebagai dia akan dipersalahkan dalam konteks untuk menyelamatkan agama bangsa dia hmm. Tetapi Sanusi ini meletakkan seolah-olah macam Zahid ini orang yang pengkhianat kepada bangsa dan agama. Ini yang saya lihat bahawa dia cuba nak menonggang, dia nak macam belahkan UMNO ni. Kenapa? Kenapa? Kena kuasa. Dia nak kuasa tu untuk memihak kepada mereka. Yeah. Sebab tu masih hari ini masih mengatakan boleh ditebuk atap, tebuk dinding, tebuk tebuk apa nama ni, lantai tebuk, segala tebuk-tebuklah lah. untuk mereka nak dapat kuasa untuk apa? untuk bukan saja apa nama ni merompak tetapi juga mereka nak memunggah segala harta yang mereka telah lakukan sebelum ini tidak diambil sebahagian daripada tuntutan keadilan. Hmm. Ini yang berlaku doklah kelibuk sangat kita dok memikirkan negara ini dalam keadaan dah memacu ekonomi yang baik hmm. dan sekarang ini kalau kita tengok tata kelola yang kau yang you masukkan nafiz yeah. dalam kerajaan hari ini kementerian hari ini menteri-menteri ya, tak ada cerita dah tak ada dah dengar cerita kau ni sunggap duit duit eh, 170 juta lah <laughs> 770 juta lah ini semua ini semua betul-betul kecelakaan yang dipanggil akal mereka yeah. dan inilah yang saya lihat baru ni ketua pemuda PAS pula hmm hmm. bukan main Ya Allah Saya pun heran Kenapa penguasaan Tak ada langsung ambil tindakan Sedangkan mereka tahu Bahawa ini sudah pun melanggar 3R Dia pun sudah pun mencabar agenda Yang sebenarnya Dah tuanku sudah paham dah beritahu Jangan jadikan isu politik Digunakan juga diguna Daripada zaman apa nama ni Takayudin pun bercakap Tolak Allah macam Kerajaan Madani ini Menyembunyikan Menyembunyikan kepala otak dia Sekarang ini kita sekarang ada dalam proses menegakkan dalam emitration hmm. kalau dia diminta di luar dalam mesyuarat bawalah dalam mesyuarat hmm. itu ya cerita dia dia ada guda gendang dia guda gebu katakan ini kerajaan yang telah mengkhianati kebawah tu aku di pertuan agung sebelum ini dan proses ini sebenarnya digunakan lagi seolah-olah macam apa nama ni ke kejahatan yang dilakukan oleh kerajaan Medan ini satu lunggukan pengkhianatan kepada majlis raja-raja yeah. dan ini yang dilakukan dah di tegur dia tegur tak juga insaf hmm. apa punya sial lah aku tak tahulah otak dia orang ni tapi itu yang berlaku ya, yeah, ya. Yeah. itu yang berlaku dan sekarang ni kita nak beritahu sekarang ni dia, dia kena ingat bahawa apa nama ni apa ni push ataupun uh, message Ya, amat ya, ya, berhormat uh, Zaid Hamidi itu jelas dan dia antara orang yang mengatakan memorandum personal walaupun dia melanggar daripada etika majlis kabinet itu. Tapi yeah. dia lakukan demi untuk UMNO. Affidavit. Ya. Yeah. Dan, dan inilah yang kita lihat bahawa pengorbanan itu sebenarnya tidak diletakkan sebagai uh, ni, acunan ke apa nama ni, kemuliaan. Dia di di, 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 dihapuskan oleh dawaan mereka yang mengatakan kerajaan ini tidak apa namanya peka yang kenda, ini, dia akan ni duit tuanku yang dia Pertuan agung Tidak memahami. Derita. Eh nak cerita terang, lah terang-terang lah. Yang hmm. masukkan. Apa nama ni. Uh, Datuk Seri Najib Terazak ni. Dalam penjara ni. Dapat siapa? Yeah. Rumah dia berkelah habis. Semua dia geladahnya. Habis-habis. Dia duit orang tu. Macam-macam. Dia, dia kena pulang balik. Hmm. Lepas tu pula dia apa namanya ni dawaan dibuat dalam zaman Muhyiddin hmm. ditangkap oleh penjaga dalam zaman Ismail Sabri hmm. tak mana yang letaknya kuasa Zaid Hamidi berada dalam posisi yang boleh menentukan bahawa lep, apa nama kes itu boleh dipertimbangkan Sedangkan ada beberapa perkara yang membolehkan kita berbicara soal hak Dan da da Tuan Seri Najib Razak yang, hmm. yang jelas bila Tuan ta Seri Anwar Ibrahim kata Ini hak semua rakyat Malaysia bila dia minta permohonan Pengampunan itu di di akan diberikan peluang yeah. Itu jelas sebagai hak rakyat Malaysia tetapi tidak digunakan itu. Wah, cakap lagi persediaan dia, cakap lagi pasal keputusan apa majlis eh, kan pengampunan. Hmm. Dia apa punya cerita, saya tak apa. Pergi satu pilihan raya. Saya dah kata awal lah, ini dah start mula cacian maki hamun. Hmm. Ah, ha, mula, mula Dia mula dengan sanusi begitu cakap bubah bubah bubah. Dia dia be attack ni Zaid Abidi dulu. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Dia Zaid Abidi dulu. Amno, sebab calon Amno. Ah, ha, calon Amno. Ah. Ha, ha. ha, lepas tu pula seolah-olah macam uh, keyakinan menang itu ada dalam pihak mereka kerana mereka mempunyai presiden ane ane amno yang tidak apa nama ni uh, genuine dalam segi memperjuangkan nasib bangsa dan agama itu sendiri. Hmm. Lepas tu pula datang pula ketua pemuda balon pula tentang oh kerajaan ini pun kena pendahaka semua eh kau ingat tak zaman tak Yudin jadi menteri dulu siapa yang yang membuat perbohongan dalam dewan yang mengatakan darurat masa hmm. itu, dia yang betul-betul tuanku menyinggung perkara itu dengan terang-terangan hmm. itulah derhaka namanya tapi persoalan itu tidak uh, membariskan apa ni kebenaran mereka dengan mencampurkan apa nama Maki Hamun ni fitnah-fitnah dia lakukan. Saya nak tegurlah ni kan, kementerian. Ya. Yeah. kan di PDRM ni buat sesuatu dah jelas-jelas dah pun melanggar etika yang telah dibenarkan. Kenapa tak ambil tindakan lagi pada ketua pemuda tu? Yeah. Tak apa hendak tindakan diambil dia, dia, dia kepada Salusi. Saya pun heran. Yeah, yeah. Mengapa tidak dibuat sesuatu yang membolehkan kuasa itu berperanan untuk memberi kesan kepada uh, derita pandangan idea rakyat yang ter, yang yang ter, tersimpul ter dengan beberapa persoalan. Ya ke tidak ke ya ke tidak ke. Yeah. Rakyat sekarang ini dia jadi macam tep, dia terpinga-pinga. Yeah. Dia buat tindakan tak ambil. Hmm. Dan orang ni boleh menyerang Datuk Seri. Yeah, yeah, yeah. Dan ini akan berterusan sampai apa benda-benda calon. Mm -hmm. Dan Apakah kita nak biarkan begitu? nak biarkan hmm. pengkhianat penderhaka apa penderhaka kepada raja-raja ni dan juga mereka ni kategori bukan saja pengkhianat mereka menunggang agama menonggang bangsa untuk meraih sokongan yang ini kena kita kena berhentikan ya sedangkan ya. saya melihat bahawa pilihan raya untuk don air kuning itu kita cool down sikit Datuk ya saya melihat bahawa yang nak bertanding satu kursi aja, bukan boleh meroboh kedudukan politik exactly itu. ha. Dia ada cerita nak perkaitkan dengan Zaid Hamidi nak kaitkan dengan Nobrah itu mesti Allah. ah, ha, ha, itu saya saya hairan. Bukan dia kan. orang nak bertanding, dia yeah. orang tak bertanding mesti hmm. itu Mm -hmm. Tapi digunakan untuk apa? Untuk membuat kesansian kepada hmm. rakyat. So rakyat melihat, "Ih, iya ke? Iya ke?" Ah, ha, ini yang berlaku pada pilihan raya yang lepas. Tapi tu, <coughs> uh, kalau kita tengok siri-siri kempen mereka ni tu eh. Mereka ni tak ada idea. Kan? Hmm. Tak ada idea untuk dipersembahkan kepada rakyat. Ha. Tapi hanya ada maki Cacian, hina pemimpin ha? Fitnah eh? ya. Macam mana pandangan tu? Itulah kesan daripada orang yang bahlul Dia ni semua ni kategori bahlul Bahlul ni maksudnya tak codik Jadi dia gunakan itu untuk Nak menimbangi Produk-produk mereka Sebab dia nak attack kerajaan ni Ya Allah, kerajaan ini lebih jauh Lebih baik daripada sebelumnya ya. Yeah dan apa yang diberikan dalam konteks hmm. uh, apa nama ni uh, ke, apa nama ni uh, menyantuni derita rakyat itu lebih dekat dan lebih tersusun Case by case Case by case Back to back Selesai dengan keadaan harmoni Dengan keadaan Walaupun kenapakan Awalannya itu nampak macam di, Cuba diambil Apa namanya di, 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 Cuba dihantui Oleh mereka-mereka yang cuba nak merosakkan benda itu Tapi tidak berjaya yeah. Sebab kerajaan ini Berlandaskan pada tata kelola yang baik Dan menghapuskan Ketidak apakah, Prinsip Apa namanya Pertabiran yang Yang janggal Ataupun yang melanggar etika dan inilah antara yang saya lihat apa, apa pertemuan yang baik di antara apa yang telah pun dibuktikan oleh kerajaan pada hari ini. Sebelum itu Dato Seri pun tengok, dia punya serang, punya serang, dia punya nak nak memecah belahkan amno tu untuk keluar daripada keluar daripada kerajaan per per perpaduan. Yeah. Dan saya tengok ada pula yang sambut. ini pun satu ya ah Allah. Dia faham. sambut tu tu apa? Hmm. Saya pun tak faham. Jelas-jelas lagi. Contohnya kalau kapten ni kerusi tu kerusi Ahli nombor dua ni UMNO sudah barat tentu kita akan menyokong UMNO untuk bertanding di situ dan kerusi itu selamat UMNO di bertandingi yeah, yeah. kalau pergi dekat di per Perikatan Nasional bertembunglah dengan tiga kepulauan ni. Yeah, yeah, apa, yeah. apa nak fikirkan rosak otak ini benda yang simple kenapa jadi macam tu? bukan bicara soal akal bicara soal emosi emosi ini soal emosi ni tak masuklah ketua pemuda tu pun pemuda korang ni mm. dia pun kadang-kadang saya tengok tak, tak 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 berpegang pada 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 kenyataan dia, dia tidak memijak bumi yang nyata. Yeah. itu yang saya nampak. Ini tidak boleh. Saya apa yang saya nak nak bersetuju yeah, dengan Datuk Seri, hmm. kita kena ada satu apa nama langkah iaitu kita kena musyawarah tiap-tiap negeri kita kena apa yeah, selesaikan masalah yeah. isu itu dalam keadaan kolektif kita kena pastikan bahawa setiap permasalahan itu disambut dan dihidangkan untuk diselesaikan di meja perundingan antara perpaduan dalam politik yang harmonis ya dalam politik yang harmonis dan dengan dia demikian hentakan atau serangan dari pihak pembangkang yang celaka ini dia tidak akan dapat mendepusi dia tak dapat kerana dia tahu bahawa betik itu terlalu kuat ya, ya. Itu yang kita nak buat Saya nak sarankan beberapa kementerian dan juga perhubungan negeri Saya akan hubungi sendiri mereka ya. Untuk ya. mesti wajib dalam sebulan itu kurang kuat sekali untuk musyawarah dengan perpaduan ya. Untuk kita nak laksanakan apa tujuh hal kita ya, ya, ya. Ini amat penting sebab itu jangan biarkan musuh oh. berlega dan menjerang kita sehingga benteng kita tu rapuh hmm. dan kita tak kuat dalam mempertahankan tu. Ya, ya. Dan ini tidak boleh kita lakukan. Ya, ya, ya. Nah. Okey, tu terima kasih juga kepada Rockstar Perfume, saudara Jalani, Hair Al Khairi, saudara Alias Omar, banyak juga yang bagi kiriman bagi seronok dia dengar Datuk bercakap begitu tu ya. Tapi saya Seriau juga malam-malam ni Malam-malam yeah. Datuk Kadar ni Datuk saya, saya sebenarnya Dah lama sangat tak bercakap <laughs> Dia dia malam <dia laughs> Datuk Kadar ni yes, saya, <laughs> saya, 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 dia saya diam saya, izinkan Sebab saya sebenarnya Mengundang Datuk Nak bercakap juga Tentang Sungutan Pandangan Datuk macam mana Adanya pimpinan-pimpinan AMNO -pimpinan Di belah Kustuan Khususnya ini menyentuh tentang menteri daripada berparti Datuk bukan parti ha. yeah. saya. Bukan. Saya, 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 dah 2 aku... tahun dah tujuhnya tu berapa jawatan Kementerian Ulang Perkestuan ini Minta-minta lah Supaya menteri itu Adakan ukuh Yang paling penting pada kita Macam tu kejap tadi lah Kita jangan izinkan Ada perpecahan sama kita Exactly Dalam kerajaan perpaduan Mereka sedang berusaha untuk Bukan menebuk tatap sekarang ni Mereka sedang menebuk Jadi kita punya batre itu Supaya bocok yeah. yeah. uh, Supaya warga UMNO Ni marah dengan orang keadilan Warga keadilan Marah dengan orang UMNO Jadi bila kita berpecah Inilah mereka senang masuk celah jalan tengah tengah, tengah ni. Ini matlamat mereka. Macam apa pandangan Datuk? Ya, yes, seperti mana yang telah Datuk Kamal Datuk Sri Kamal Amir utarakan kepada saya beberapa kali. Sebenarnya bukan saja wilayah yeah. yang perlu ada musyawarah untuk yeah. memperkuatkan, memperkukuhkan lagi eh uh, perpaduan ini yeah. semua negeri tu mm -hmm. semua negeri kena uh, ketepikan sikit ego, yeah. ketengahkan sikit apa nama ni uh, ke pencapaian apa nama ni uh, ke apa kejujuran itu untuk kita mempertahankan kerajaan ini. Yeah. Dan saya yakin kerajaan ini memang dah terlalu kuat. Yeah. Sebab itu bila tiba-tiba pula ni apa nama ni Hamzah Zainuddin kata oh 148 tu cukup-cukup makan. Eh kau tahu tak apa cukup makan? Yeah. <laughs> ini bukan cukup makan, ini melayakkan pindaan rang undang-undang itu dilakukan yeah. kerana melibatkan perlembagaan. Takkan mm. benda yang simple itu pun kau tak cerdik. Yeah. <laughs> Jadi kita nampak pelik dia tu bila dia bercakap, dia cuma bercakap ke laut. Oh kita lah bajet yang paling besar dalam dalam sejarah kita. Bajet Bendera-bendera madiat itu besar. Hutang hmm. kita bertambah yang paling besar dalam sejarah. Hutang apa? Daman kau 100 bilion. Sekarang ni 92 bilion. Mana 92 bilion dengan 100 bilion yang kuat yang besar lagi? Yeah, yeah. Tapi masalahnya kita punya backbencher ni tak tak masuk. Hmm. Tak tak berbicara sewaktu 366. Yeah. Mengelirukan dewan kerana ini melakukan fitnah dalam dewan yang mulia ni. Hmm. Tapi Ah, kita komen satu je lah. Satu lah, dia masuk uh, pergi PR dekat ceramah dekat apa PR Kido Aikun ni dia hentam Zahid je lah. Nampak gayanya. Sepatutnya ceritalah apa kebaikan yang apa PN boleh dah, boleh buat untuk rakyat kalau dia orang menang kat dia uh, PR Kido Aikun ni tak ada dia dok hentam maki orang je. Okeylah, tuan-tuan bola ni kita kisah lah. Okey macam tuan menyokong kerja apa dan apa-apa. Assalamualaikum.